Assalamualaikum and welcome back to my channel, Ira Ira. Okay guys, untuk video kali ni Ira akan main Roblox iaitu Breaking to Story. So, kali ni Ira nak cuba ending yang lain pula iaitu Evil Ending. Jadinya, Ira akan skip bahagian angkat berat, berlari dan membaiki tenaga elektrik. So, Ira akan tunjuk macam mana caranya untuk Alot, Uncle Peter, Tuado dan last sekali Encik Detektif. Jom! First, untuk Uncle Peter ni, Ira kena pergi dekat kitchen dulu. Ira akan check satu persatu slot kat perabot ni. Ha, ada pun kucing ni. Tapi kalau korang tak jumpa, bermaksud ada orang lain yang ambil. Okay, jom kita tengok kat atas pula. Ha, nampak kan penjara tu? Korang buka aje sebab kat dalam ada Uncle Peter dan... Yang kedua pula, macam mana kita nak alat si anjing Tuado ni? Ha, sebelum tu, kita kena tahu dulu makanan favourite dia. Ha, dia suka apa eh? Macam mana nak tahu? Korang kena pergi tempat ni, korang cuba belik-belik-belik sampailah jumpa apa yang si anjing tu suka makan. Ha, dah jumpa pun. So, anjing ni suka makan apple. Tapi korang kena ingat, bulatan warna hijau ni kadang-kadang dia berubah. Okey, sekarang ni dah keluar daripada bangunan. Nampak tak papan tu? Ha, maksud ini kawasan anjing. Ira perlukan 3 speed. Okey, dah sampai pun rumah anjing. So, Ira bawa sekali dengan makanan dia. Kita bagi. Ha, don't let Tuado sleep on the ice. Oh, tak boleh kena ais batu ni guys. So, kena hati-hati. Boleh tengok tu, ya ikut Ira. Lompat! Wah, dia ikut sekali lah Ira lompat. Okey, dah sampai. Done. Uncle Peter sudah, anjing sudah. Last sekali, macam mana cara nak unlock Encik Detektif ni? Caranya senang saja. So, Ira kena pergi dekat Uncle Peter, tekan. Tekan? Apa tu tekan? Sorry, maafkan saya. So, korang kena tekan tanda seru untuk menerima quest atau misi daripada sebanyak 3 kali. Selesaikan quest tu dengan cara hapuskan bad guy orang jahat. Untuk orang yang pertama, siapkan quest daripada Uncle Peter. Kita akan dapat tikus. Tikus ni untuk kejutkan Encik Detektif daripada tidur. So, Ira perlukan air soda dan 3 speed kaki. Sebabnya, kita akan lompat ke bilik Encik Detektif. Ha. Ya. Done. Jadi, itu caranya untuk alok Uncle Peter, Anjing Tuado and Detektif. So, jom kita teruskan untuk Evil Ending pula macam mana. Wah, jap. Makan dulu energy ni, Apple. Okay. Sementara tak ada apa yang berlaku, kita cuba beli barang dulu, eh. Makanan. Wah, dah dapat chips lah. Hah, ada orang jahat. Wih, ada orang tengah pukul. Uish. Wih, tak ada kat tak? Uih. Siapa buat ni? Alamak. Auntie. Tengah buat live ke ni? Hello. Eh. Dia cakap apa tu? Apa yang berlaku ni? Kenapa semua tutup? Alamak. Ada laser lah. Macam mana dia nak keluar ni? Kenapa dia kucikan semuanya? Mesti ada sesuatu ni. Hah? Hai? Pintu buka. Alamak, dah bebas ke ni? Lah, kena pilih. Saya akan pilih Evil Ending. Ramai orang buat Evil Ending ni. Jom masuk semua. Korang, Evil Ending ni macam mana ni? Ira tak sabar rasanya. Ha, mestilah yang daripada lain. Ha, bila nak buka pintu ni? Cepatlah sikit. Ui, dah buka guys. Momen-momennya. Cepatlah buka pintu. Eh, macam mana dia orang boleh masuk ni? Wah, auntie. Okey, semua tunggu. Cepat-cepat. Cepatlah datang. Seorang tu belakang dua orang lagi tu. Ha, kita kena lawan. Lambatnya, dia kena kupas semua dulu. Okey. Aji tengah tunggu kat sana. Kita tunggu kat sini. Macam biasa. Kat belakang tu, kenapa lambat sangat ni? Ha.
Oh, nice to finally meet you. You have broken into my base and caused me a lot of trouble. Hui, macam kenal ya ayat ni. I see you have chosen the evil part. Joining us won't not be easy as you may think. First, let me go a look at you. Why? Good job. Kenapa you rata aku ni? You are trainbo. Alah, Junior. Baru nak baca. Hey, okay, you are trainbo weapon and don't have anymore. Wait. Tapi kenapa yang ada takut-takut ni? Haa, apa yang berlaku? Cara dia sama ke? Jom kita tengok macam mana. You really think your friends are just going to let you join the evil side? Haa, Ira dah join evil ni. Ira kena lawan dia ke? Oh, anjing. Hai. Uish, jadi karam. Uish, marah Ira. Uish, mesti dia marah ni sebab Ira dah join ni. Macam mana? Kadang-kadang kita rasa nak juga dia jahat kan? Okay. The bridge is collapsing, so go towards Scary Mary! Ha. So sekarang ni, rasa Ira kena training dulu and pukul Scary Mary. Get us as far from the lava! Fight as you can, let's start with our warm up run. Oh, yang ni dah macam biasa Ira pernah buat. So ni macam training dulu, okay alright. Oh. Saya dah pro guys. Bahagian ni. Ha, simple je. Apa yang susah? Okay, let's go. Oh, mesti dia akan ke arah sana pula. Oh. Okay. Kita kena pukul dia. Eh, yang ni kita tak pukul lagi. Cuma kena mengelak dulu. Okay, nanti. Okay, ready? Let's dance. Wah, dah tumbik. Dah keluar arus dia tu. Macam biasa, yang ni Ira dah pro. Ha, so sekarang ni, Ira kena training dulu lawan dia. Sebelum kita lawan Peter, Ajin and detektif tu. Okay. Alright. Tak payahlah duduk dekat. Duduk kat sini je. Diorang buat apa kat sana? Ira relax je kat sini. Okay. Pukul. Oh, mantap lah. Okay guys, kita dah hampir nak bunuh Scary Mary ni. Tapi rasa ni dia tak mati sebab kita join dia kan. Okay, alright. Kita rapatlah sikit. Hah! Tak kena. Kenapa Ira dekat dengan dia? Dia tak pukul Ira pun. Hah. Apa yang susah? Mengelak. Eh, siapa yang kena tu? Mari kena. Mengelak semua. Wah, makin rancak nenek ni. Hah. Sekarang ni Ira dah ada pengalaman dia. So, Ira tak mudah takut. Dengan nenek ni. Ha. Wow, meletup Hei. Kemain menari. Ada ke menari macam K-pop ke? Pusi-pusi macam tu. Siapa betul? Okay, dia tuju siapa tu? Masalah ni Ira ada kat sini tak nak buat juga. Okay, ambil. Hai. Yang ni macam mana? Okay, kita tengok kan. Kita tengok. Dia buat apa? Lain ke? Ke sama? Oh, sama. Masih sama. Lawa. Alright. Semua kumpul kat sini. Okay. Macam Ira kedua pula Hahaha. Azadi. Cepatlah sikit, nenek. Saya tengah tunggu ni. Okay. Dia nak cakap apa tu? You have proven yourself. Welcome to the evil side. Okay, thank you. Wah, dia jemput kita jadi join. Oh, alamak. Detektif. Oh, this drunk detective. Where is Peter? And that stupid dog Trudle. Tiba-tiba guys, Ira rasa bersalah pula. Kan? Sebelum ni Ira team dia orang kan? Eh, apa yang berlaku ni? Uish, ulamak jatuh. Oh, yo, slow-mo. Apa tu? Oh, yo, Peter. Alamak, Uncle Peter pukul Scary Mary. Bradley Beans doesn't want to have to do this. But he can let you join the evil side. Hei, jangan macam tu pakcik. Saya nak cuba je ni. Okay, ya. Sekarang dah kena buat apa ni? Macam kata kita lawan dia. Oh! Kita lawan! Oh, maafkan saya. Saya terpaksa jadi. Ayolah. Aib ni. Ini adalah satu aib Ira ni.
The one is too strong. Wow, inilah kuasa dia, detektif. So, macam mana dia nak bunuh dia ni? Masalahnya kan korang, dia baik. Yang jahatnya Ira dengan Diora ni. Sebab Ira dah join, Ira dah join group Devil. Devil. Tak apa, lawan semua, lawan. Aku marah ni, kita garang sikit. Okey, melambut. Okey, kita kena gelak angin ni. Alright. Hampir tak kena. Kenapa dia orang tak mengelak ni? Ya Allah. Wei. Aduh. Okey. Lajunya. Ayuh kena. Habis Lira. Uish. Garang betul orang baik ni, ya Allah. Astagfirullahalazim. Wei, laju betul kuasa dia ni. Betul-betul marah ni. Okey. Semua melambung ni. Kalau melambung kat belakang ni. Ira rasa, ya Allah. Masalah ni, Ira tak melambung. Ira jatuh ke bawah ni. Okey, dia jatuh kat lantai sebenarnya. Gelak macam ni je lah. Kan senang? Apa yang susah? Alright. Okey. Cepat. Pukul. Pukul detektif. He's dizzy. You don't have to do this. Dia pening kan? Okey. Dia nak terbang ke? Dah macam. Nak cubalah macam ni. Macam manalah payung tu boleh terbang? Ingat helikopter ke? Helikopter. Alamak. Ira tak fokus lah bahagian ni. Nombor 2 kunci. Nombor 3 tokak. Okay guys. Mengelak. Ayah orang sakit. Nombor 4 pizza. Apa tadi? Ira fokus tadi. Nombor 5. Macam mana nak ingat semua ni? Nombor 5. Apa benda tu? Nombor 2 kunci. Okay. Ya Allah, astagfirullahaladzim, Ira. Ira tak apa benda tu. Sampai tak perasan dia tengah pukul Ira sekarang ni. Ya Allah. Nombor 4 pizza. Macam mana nak fokus ni kalau nak mengelak lagi? Nak fokus lagi benda tu. Ya Allah. Okay, nak balik. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah, banyaknya dugaan. Macam ni ke caranya nak hapuskan orang baik ni? Astagfirullahaladzim. Nombor 3. Kau kebar. Mana kawan Ira ramai-ramai ni? Kenapa Ira tinggal 2 orang? Saya cakap 2 orang dah mati. Siapa Ira lawan 2 orang je ni? Dah start dah. Pukul! Kan tinggal 1. Dia nak mula balik. Sampai bila nak habis ni? Let's see if you have been paying attention. Round 3. Okay. Kita cuba ya. Okay. Kemari ya. Nombor... Apa tu? Apa benda tu? Nombor 1. Nombor 1. Rahsia ni. Ya Allah! Lah, kunci ke? Ada terperasan ni. Ira kena pay attention lah guys. Ira kena fokus tadi masih baling tu. Macam mana nak fokus kalau dia tengah baling? Okay. Nombor 2. Kunci rasanya. Kunci. Let's go. Mana ada jing? Kunci. Betul. Mataklah kalau tak hampir mati, right? Apa yang Ira perlu buat, Ira kena bertahan sampai habis. Sebab Ira nak tahu ending je macam mana. Okey. Mantaklah. Lagi 2 orang ni. Ira 2 orang je. Nombor 3. Aku kebak ke? Benda tu. Ya Allah. Rasa macam dua-dua je. Ya Allah. Ya sana lah. Okey. Ya ni. Macam. Ya Allah. Ira dah rasa. Kroba tu. Macam mana nak sembuh eh? Kroba. Macam. Hampir-hampir sama tadi. Okey. Tak apa. Ira punya energi banyak lagi. Nombor 4 pizza. Ira yakin pizza. Tengok. Kan dah betul tu. Masih baik kalau tak. Yang Ira dah makin teruk. Macam mana lah Ira nak survive? Masalahnya kawan Ira sebelah tu. Lama pula hidup. Anjing rasanya. Anjing rasanya. Tak tahu anjing je lah. Kat sini dah. Ya Allah, sini cuba try.
Ya Allah. Ira dah rasa ke situ tadi. Sebab dia tak tahu nak pilih mana. Aduh. Habis. Habis guys. Tapi warna purple Ira masih banyak lagi. Oh. Mataklah seorang tu kawan Ira. Masih bertahan. Alamak, Ira dah turun dah. Dah lawan ke tu? Ha. Ayo, ambil. Dah mati. Dah mati ke? Dia cakap dah mati. Hello. Oh. Oh, alah korang. Dah habis ke ni? Oh. Oh. Ish. Macam mana dia boleh pukul orang jahat lagi sedangkan dia dah lemah? Ai. Lima dia sangat kuat guys. Ira tak ada pilihan. Ira kena pukul dia. Well, this is it. Finishing off and you'll be just a bad as that. Ira perlu ke bunuh? Sebelum ni Ira baik. Sekarang ni Ira jahat. Ira tak tahu nak bunuh ke tak ni. Tak apa. Kita cuba, okey? Anjing. Ayolah. Astagfirullahaladzim. Sakitlah. Oh no. Ira jatuh. Later than night. Okay. Apa yang berlaku? Diorang dah kumpul. Orang baik-baik ni hidup lagi. So, Ira yang penjahat ni dah mati, guys. Nampak gaya ni orang jahat mati. The dream team have dealt with Mary. But the next purge begin in 8 days. Okay. And the twins are still out there. Faham? Kau faham tak? Okay guys, so rasa Ira dah mati. Bukan Ira lah, maksudnya Ira watak jahat. So Ira mati guys. Uih. Alamak. Orang baik kena tangkap dengan orang jahat guys. Masa tengah tunggu panas ke badan. Okay guys, so itu saja untuk video kali ni. So kita akan sambung untuk next episode. So kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe, okay? Bye! Assalamualaikum!